So kita letak yang tadi tumbuk tu dekat ayam. Siram sikit. Saya siram sikit. Kicap. Manis sikit. Kicap manis. Kicap. Kicap manis. Kalau tak ada, pakai je kicap apa-apa. Kicap manis pun tak apa. Kalau tak ada kicap manis, pakai kicap tu bubur garam, gula sikit. Bubur gula sikit kalau kicap masin ni. Bubur garam sikit. Lepas tu bubur garam sikit. Nak bagi dia rasa. Kalau ada cukup rasa, bubur cukup rasa. Lepas tu, tambah cukup rasa kalau nak letak. Rasa bubur dia juga. Tak suka bubur cukup rasa tak boleh. Pun tak nak makan lah. Ni. Ada sulah sikit. Ada sulah. Tu kacau. Lepas tu kita gaulkan dia. Macam tu. Wow. Nanti dia punya air tu boleh ambil. Air dia boleh ambil. Untuk kita makan kuah kicap tu. Oh. Jangan dibuang. Boleh panaskan balik. Dia perak berapa lama, Mak? Nah, tak ada berapa lama. Berapa minit je. Minit je. Kalau buat daripada pagi, tak kisah. Nak makan petang. Itu je perapan dia. Simple ini je. Ini kadang tumis-tumis bawang campak dalam tu. Tumis bawang, bawang merah.